lagu ni tak boleh. Tak kena blok. Right, lagu tu copyright. Bulan dah nak start lah. Tak. Habis dah masuk 24. Nak puasa dah. You have my heart. Worth a part. Maybe in magazine. Lo ilah illallah. Hai, assalamualaikum. Hai, Abah. Bila nak makan laju-laju ni, malu teman Melo, Ustaz. Hai Bila, saya assalamualaikum. Hai apa? Apa abang? Apa abang hampa apa cihat dia? Oi, mendung hari ni. Cuaca mendung dekat orang kata apa? Dekat Los Dan. Hampa macam mana? Okey ke dia? Hai Kak Bel. Hai. Hai Syazwani Yusof. Ashraf, Ashraf Khan. Koko. Hai Bila. Hai. Ya, sat-sat kita bagi duduk cantik dulu. Okay, Bella nak make up laju-laju. Apa boleh lah teman Bella. Sat, Bella nak make up laju-laju ni. Hai Bella, salam saya daripada Penang. Tunggu dia, salam sayang daripada Kedah Alok Start juga. Ha. Okay. Hai Bella, okay. Jom tengok Bella nak buat make up. Comel-comel. Make up comel-comel apa. Oh dia. Okay, make up ni sangat-sangat comel. Orang kata apa? Make up yang tak terlalu over. Dia lawa lah make up ni. Sekejap kita nak buka lagu syok-syok sikit. I'll be here forever, then I'll always be a friend. Oh dia. Hai, assalamualaikum Bella. Langkawi hujan yang sama lah dekat Alok Start. Hujan. Hujan dan mendung-mendung lah. Okay. Jom, saya akan buat kening dulu. Apa malah teman Bila sebab Bila saya akan pakai bulu mata yang sangat-sangat natural untuk petang ni. Okay, Bila lukis bingkai dulu. Okay, kita akan straightkan kita punya kening. Okay, kita akan straightkan kita punya kening. Ya jom lah tengok Bila belajar buat kening straight ni. Okay, kita lukis bingkai macam ni saja tarik itu. Okay, kita nak lukis kening bagi straight. Straight no. Loroi. Okay, eyebrow pencil. 1 minute miracle. Okay, tarik sini. Okay, dia tarik ikut balik. Bila akan straightkan Bila punya kening. Oops. Zila. Yeah. Ambil apa-apa yang color-color striking tu. Warna biru tu dah. Atas dah. Gelap. Haa, gelap. Dia kena lighting buat baju putih pun kan. Tak, kita try letak sikit eh. Saya letak sikit. Sorry, saya kena letak ni bagi lighting dia. On sikit. Kita letak kalau biar all sikit no. Nak bagi lighting tu tak lari. Lighting lari tak syok lah. Okay. Okay. Okay, Bella. Lurikan Bella punya kening. Bella strip. Bella lukis bagi strip. Ah, tu dia. Okay, kita warnakan di bahagian dalam kening. Okay. Nampak tak? Kita lukis. Bagi make up comel. Siapa yang suka make up comel ni? Sagi hasil dia memang cantik gila. Dan saya nak cepat. Okay, eyebrow pencil 1 minute miracle. Harga dia RM29. Sangat-sangat cantik. Tu dia. Okay, warna straightkan kening. Ramai kata Bella, kalau Bella buat kening nampak lurui, Bella nampak muda. Tu yang Bella buat ni. Orang perempuan ni, nampak muda, kurus tinggi. Obses tu lah. Okay, yes. Tarik turun macam ni. Okay, saya warnakan ni bahagian dalam kening Bella. Kita warna-warna lagi tu. Okay, sekejap kalau concealer baru kita nampak kita punya kening. Okay, ini adalah sikat. Okay, saya sikat macam ni. Bella siang, Bella live. Orang kata apa? Live makeup-makeup. Malam insyaAllah kita share resepi. Gitu. Apa boleh tengok ilmu dua dalam satu lah ni ha. Okay, saya sikat kening saya. Biar dia jadi macam ni. Wawai kira macam
contoh apa buat kening macam Bella ni, dia jadilah macam ulat-ulat bulu gini dulu. Apa tengah risau sat gini, dia lah paling segak sekali. Walaupun ulat bulu hak tu lah paling elok gini. Hai Bella, suka tengok Bella sepupai opet. Allah, terima kasih lah. Okay, nice. Okay, tarik tu mawah. Okay, tarik tu mawah. Benda orang. Lo jadi kenil gue tu. Okay, kita nak cacokkan kita punya bulu kening kita. Biar nampak selai-selai-selai kan. Kita ambil kening cacok Betty Beauty ni. Kening cacok ni, kita ambil spray. Okay, Allah. Okay, Allah buat tu. Kita ambil kening cacok Betty Beauty ni, kita ambil spray, kita spray. Yang ni untuk apa Bella? Yang ni saya nak bagi nampak bulu kening saya selai-selai. Okay, saya letak wet kening dalam ni. Saya letak dalam ni. Biar dia jadi macam tu. Dia jadi basah-basah gitu tu. Kening ni dia akan cantik lagi bila lepas kita concealer, dia akan cantik lah. Hai Kak Bella. Bella, saya pun dah beli wafer tu. Tu dia. tak apa, nanti kita bagi lagi resepi tu. Nanti Bella bagi resepi wafer dengan topping ni kita buat cream cheese. Sedap. Wafer cream cheese sangat-sangat sedap. Selalu kan kita pakai topping peanut butter kan, Nutella sebagainya tu kan. Nanti Bella bagi, Bella bagi cream cheese. Wafer makan dengan cream cheese memang sedap gila. Seriously, lain pada lain lah. Okay, tu dia. Kita tarik sikat dulu, okay. Lah apa tengok bulu kening Bella lagu ni? Tu dia Bella buat bulu kening jadi ni. Dia memang lah jadi lagu tu. Tapi dia lah paling cantik sekali lagi ni. Kening ni. Dia nampak macam korea-korea. Tak korea ke mana kan? Okay. Bella sakit concealer. Bella ambil concealer Rifa. Okay, Bella ambil concealer Rifa untuk Bella conceal Bella punya kening. Okay, ambil concealer Rifa. Okay, boleh klik button share dekat bahagian bawah tu. Siapa yang sukakan makeup yang sangat-sangat comel. Orang kata apa, dia tak bold. Ni dia makeup dia. Okay, conceal kening. Oh. Okay, concealer Rifa RM29. Tadi eyebrow pencil, One Minute Miracle. Yes, tu. Okay, saya nak streakkan saya punya kening. Saya ni lawa gila weh. Hai Bella, see you saya. Mendung weh, alok start mendung. Tempat hampa hujan kau ke? Okay, saya buat sebelah lagi. Bella telah, Bella kena letak color biru set kat sini. Sebab baju Bella sepakai color putih ni. Sebab lighting lari tadi ni, dia nampak cerah gelap ke mana. Oi. Oh. Tertolak nak atas ni. Ikut balik ke ni. Memandangkan kita nak buat kening, kita nak buat kening straight ni, kita kena straight lah. Kena lari sikit daripada bentuk asal. Oh. Bella, bila nak start belah Penang kelas, insyaAllah Bella akan buat. Nanti Bella akan bagi tahu lah dalam Facebook. Tu. Pasal Bella bagi tahu tu, Bella nak open kelas tu, daftar masuk siap-siap. Sebab kelas ni selalunya cepat penuh lah. Saya yang saya mencari orang yang tak pandai makeup tapi dia nak belajar makeup. Yang tu kita utamakan lah. Siapa yang dah pandai makeup tapi dia nak cedok ilmu Bella ni, boleh main. Teremban hujan Bella. Sama lah kat sini. Aku kena letak color biru ni baru lighting tak lari. Okay, straight kan ni bahagian atas. Oh Allah. Dia nak tersasar juga lah. Oh. Buat kening lah. Kening straight lah. Okay, saya buat sebelah lagi. Salam Bella. Salam daripada Terengganu. Bestnya nak join tapi tak dapat balik lagi sebab border tak buka lagi. InsyaAllah kita tunggu border buka. Bella tak open lagi apa? Nanti Bella open. Oh.
Oh, dia kena tau. Tak pergi terterus pakai foundation. Oh, dia kena Bella. Bella buat kena Bella straight sikit lah pada yang sebelum ni. Lain sikit lah pada selalu Bella dah buat tu. Dia memang kena pakai concealer banyak sikit. Okay, kita sambung. The eye turned to dia. Okay, nice lah. Apa tengok lah. Tengok teknik ni. Kita straight lah, Zai. Kita straight ni. Okay. Tak apa, yang tak sama kiri kanan tu nanti kita adjust bagi dia duduk elok-elok. Ambil brush brush kosong. Okay, kita blend. Okay, saya lajukan saya punya makeup ni. Tu dia. Okay, tarik tu orang bawah. Yes. Tarik tu orang bawah macam bila duk habak hari-hari. Apa boleh kata hidung ni. Okay, nampak tu? Okay, tarik tu macam ni. Yes. Okay, tolak naik atas. Okay, tarik tu orang bawah. Allahu Akbar. Okay, tarik belah ni belah. Tarik belah ni. Kita nak pakai kita pakai foundation tu. Hai Bella. Concealer. Apa ni? Sat. Concealer refund dengan concealer true coverage mana paling okey? Okey. Bella suka dua-dua. Kalau untuk kening saya habaq betul saya suka concealer refund. Kalau untuk kening lah. Tapi kalau untuk kita buat highlight, highlight untuk letak bahagian bawah mata, kan? Saya suka ataupun nak buat cut crease ke saya suka true look. True look lagi power lah. Saya kalau suka concealer refund untuk kening ni sebab dia cream. Tekstur dia krim memudahkan saya lagi lah. Dia weh kena straight tu. Weh. Okay, kita buat macam ni. Allah, kita masuk dalam kening pula lah. Okay, kita ambil balik yang ni. Tarik tu orang ni. Okay. Kita tarik macam ni lagi. Okay, Bella akan tunjuk satu ilmu yang ni. Kita tarik tu orang ke bawah macam ni dulu. Tu dia. Oi, kening nak buat elok lah. Okay, kita nak naturalkan kita punya kening. Saya nak buat teknik ni lah. Teknik ni ada juga yang orang yang tak tengok lagi. So boleh follow teknik ni. Teknik ni kita nak buat macam bagi kening kita nampak macam ada selai-selai bulu kening tu. Kita ambil concealer refill sahaja. Okay, saya buat macam ni. Oh, nampak tu. Okay, kita letak macam tu. Okay, kita buat macam tu. Nampak tak Bella buat ini Bella bagi ilmu ambil concealer refill. Okay. Okay, satu, dua, tiga, empat. Gitu. Dia. Dia buat macam tu. Dia buat macam tu ya? Gitu je. Nampak tak? Tengok ilmu ni. Okay. So, apa boleh tengok saya punya kening tu dia nampak macam selai-selai macam tu lah. Okay, tu dia nampak tak? Ilmu baru ni. Ada yang tak tak pernah tengok lagi. Ini adalah ilmu ilmu baru lah yang Bella bagi. Just ambil concealer, ambil brush concealer yang kecil macam ni. Okay, ambil brush concealer yang kecil macam ni. Okay, letak di bahagian depan, tarik selai-selai-selai macam tu. Okay, saya akan pakai foundation dulu. Okay, Bella saya akan pakai foundation. Okay, muka Bella, Bella dah letak lah. Bella bagi tahu. Okay, serum saya dah pakai siap-siap sebab terutama sekarang ni saya nak cepatkan saya punya tutorial. Saya tak mau lama-lama sebab ada saya nak ada kerja sikit lagi. Okay, ini adalah serum Betty Beauty. Letak terus. Okay, ini adalah pelembap wajah True Skin. Okay, benda ni kena letak dekat muka kita dan juga kita pakai primer. Okay, sebelum makeup kena letak ketiga-tiga bahan ni dulu. Okay. Letak ketiga-tiga bahan ni dulu barulah kita start pakai foundation dan segalanya lah apa semua tu. Hai Bella, so, okay boleh klik button share kat situ saya izinkan. Okay. Bella letak orange corrector di bahagian bawah mata Bella. Orange corrector kita letak kat mana ada gelap kita letak yes. Kat sini je yang ada gelap. Okay.
Okay. Orang karakter daripada Rose Tiara. Kemudian saya akan ambil saya punya spine. Okay, saya ambil spine. Okay, saya just dab. Okay, bila dab. Orang karakter Rose Tiara ni, ada yang siapa yang ada tak suka, kena letak lah. Kena letak. Siapa yang ada tak suka, letak lah. Barulah mata orang tu nampak coverage. Elok ha. Hai Bella, yo saya. Amira Adnan. Okay, tak. Okay, nice. Okay, bila ambil orange corrector, saya letak dekat bahagian bawah mata. Kemudian saya akan ambil True Look punya concealer. Serum lembab primer. Yes, betul itu Anazi. Okay, saya ambil tadi bila letak orange corrector, Rose Tiara harga dia $39.99. Okay, siapa yang ada gelap bawah mata, parut-parut, orang tanda lahir, orang apa, parut jerawat, kena letak orange corrector dulu, baru letak concealer. Okay. Yes, nice. Okay, nice. Okay, letak je lah mana-mana, okay. Ini adalah concealer daripada Trolux. Okay, Trolux. Concealer daripada Trolux. Okay. Ambil spine, kita dek dekat bahagian bawah mata kita. Okay, saya letak, saya blend, okay. Concealer dengan corrector. Okay, bawa letak atas. Atas mata tu, ya. Letak macam tu. Sebelah lagi. Makeup ni comel lah. Nampak dah kening berseri, elok dah tu. Okay, spine kena bagi basah dulu. Basuh jangan terlalu basuh sangat. Just lembab saja. Bila kita perah tak keluar ayam. Ha. Kena faham? Okay, kita dek atas mata kita. Nice. Tengok ni, ilmu ni lawa weh. Okay, dek. Saya letak concealer dekat misai juga. Okay, dekat tulang hidung. Okay, dekat lagu. Okay. Okay, lens saya memang mata, mata cantik by Nani Kish, yes. Okay, saya letak macam ni. Okay. Okay, jom kita letak foundation. Foundation ni saya nak pakai Code Light sahaja daripada Okaya Malaysia. Okaya Malaysia Code Light. Mestilah kena cerah. Okay, saya pakai Code Light. Okay, Okaya Foundation Code Light Cover Killer Foundation. Harga dia RM49 sahaja. Okay. Maon. Oi. Ui, lawanya. Kelopak mata hitam pasal apa bila? Macam mana nak buat? Tak mau bagi nampak hitam. Kena letak primer lah. Kalau kau macam, kalau kau guna tayar saya punya teknik tadi kan? Kau letak corrector orang dulu kat mata kau, kat mata gelap tadi kan. Kau buat mata hitam kau letak orang corrector dulu. Lepas tu kau letak concealer True Look tadi. Percaya cakap Bella, try teknik Bella ni. Letak concealer kemudian baru letak primer. Confirm tak nampak ada gelap kau tu. Kau try. Nanti bila Bella open kelas kau try masuk. Saya akan buat kat mata kau. Okay. Okaya Foundation memang best. Wangi, full coverage. Seratif-ratif lah. Memang full coverage. And texture dia memang best. Pekat, hello ah. Oh dia. Okay, saya pakai Code Light. Oh, wanginya. Okay. Okaya Foundation. Cover Killer Foundation. 15ml, RM49 je. Foundation dia lagi lama pakai, lagi cantik. Percaya cakap belas. Memang sangat-sangat cantik dan jelita gitu. Okay. Lepas tu saya nak blend dengan Argan Oil Sugar Gold. Okay. Untuk efek bila belas letak Argan Oil Sugar Gold ni, dia akan nampak macam glowing semula jadi tu. Dia akan buat glowing lawa tu lah. Sebab tu saya tak berapa pakai highlighter sekarang ni. Okay. 1, 2, 3, 4, 5 titik Argan Oil Sugar Gold. Tapi untuk baru yang nak beli, nak try Argan Oil Sugar Gold ni, try dalam 1 hingga 2 titik dulu. Okay.
Try 1 hingga 2 titik dulu. Bila nanti dah pandai sikit baru try 4 hingga 5 titik lah macam Bella sekarang ni. Okay, saya letak minyak dulu. Okay. FD Okaya apa? RM49 kau beli dekat Okaya Malaysia. Memang elok. Cahaya cakap Bella. Cantik. Okay, tengok Bella saat tunjuk teknik blend. Okay, nice. Okay, tengok Bella tunjuk teknik blend. Yes. Okay, sebab tu span tu kena basahkan dulu. Okay, kita dab. Blend. Ah, kita letak tu. Dab. Blend. Okay, disebabkan saya pakai toner baju saya yang color putih, inner putih, baju putih. Sebab tu saya pakai foundation yang color dia light. Okay, color yang paling cerah lah. Bila saya pakai color cerah, bila saya takat gamak dengan baju warna putih ni, dia akan nampak lagi cantik lah. Nampak kulit tu nampak putih. Dia jangan pakai color gelap. Nanti takut muka. Bila putih ni, dia terang, muka kita dia akan nampak cahaya tu nampak gelap lah. Sebab tu kalau pengantin, pengantin Bella, kalau angkat nikah, saya akan pakaikan dia foundation yang cerah lah. Satu toner cerah daripada color kulit dia. Ataupun ada foundation color kulit kita lah, color-color medium. Lepas tu pakai bedak yang color putih sikit. Nampak tak? Woo! Foundation Okaya texture dia apa, boleh tengok lah sendiri. Dia punya smooth tu tahap terbaik lah. Tu. Okay, yes. Okay, eyeshadow boleh tak buat lagi tu. Okay, boleh tengok coverage daripada Okaya foundation. Memang terbaik. Cover killer foundation Okaya. Okay, saya adalah pengguna Okaya sejak 2016 lagi. Okay, boleh dapatkan kepercayaan kat situ lah. Daripada lama dah Bella guna Okaya ni. Okay. Saya bukan promote. Okay, saya bukan buat paid review dan sebagainya. Ini adalah keikhlasan saya. Saya share saja. Bagi saya, prinsip saya, bila kita share, bila kita share ilmu, percayalah ada rezeki di belakang kita yang menunggu. Yang tunggu nak main gedebuk-gedebuk. Okay. Sebab tu kita share rezeki kat sini. Tu dia tu. Nampak tu. Woi! Okay, dan saya bukannya seorang yang sejenis macam... kita buat apa? Kita nak macam nak belasan ke apa ke? Bukan. Macam tu. Nampak tak? Okay. Oi, kita bubuh macam tu. Okay. Foundation Okaya memang terbaik. So, boleh tengok sendiri. Saya pakai live. Okay, saya pakai live. Boleh tengok sendiri dia punya tu. Siapa yang mencari, orang kata apa? Foundation kan? Teringin kan? Nak cari foundation yang best. Okay, ni dia. Foundation Okaya memang best. Sangat-sangat best. Okay, boleh tengok sendiri. Okay, formula dia memang cantik gila. And I love. Okay, dia tak terlalu matte. Okay, saya tak berapa suka foundation yang terlalu matte. Bila terlalu matte sangat ni kan, bila kita blend lagi, kalau tak pandai dia akan nampak cakey. Tapi kan, kalau untuk orang yang ada masalah kulit yang terlalu berminyak, dia kena pakai foundation yang sejenis matte lah. Barulah balance dengan dia punya permukaan kulit dia tu. Macam Bella's ni tak terlalu berminyak dan juga tak terlalu kering. Okay. Sebab tu saya pakai foundation yang ada efek glowing sedikit. Wuih, warna putih weh Ina. Lagi. Okay, kita dab dulu. Okay, dab. Sebab tu saya suka buat kening siap-siap. Kening kan. Saya buat siap-siap. Lepas tu kita tak kacau dah. Nampak kita dab. Lawa kini Bella. Saya pakai kod light. Foundation Okaya ni dia banyak kod. Pilih kod yang bersesuaian dengan apa punya skin. Dia ada light, dia ada medium, dia ada kulit tan. Kulit tan tu adalah kulit yang orang hitam manis lah. Sangat-sangat cantik. Okay, woi lawanya. Ya Allah tu semua belok tu. Kita dab situ. Okay, kita dab situ. Kak Bella beli kat mana? Bella beli kat Okaya Malaysia. Facebook dia Okaya Malaysia. Likers dia dalam 200 lebih tu. Okay. Dan dia juga setiap hari dia punya page tu ada orang tunjuk cara-cara pakai apa semua tu. Apa boleh visit dia punya Okaya Malaysia. Yeah. Blend pula dengan Argan Oil Sugar Gold. So dia akan, orang kata apa, akan ada kita punya efek glowing yang cantik tu. FD harga apa? RM49. Lens kod apa Bella? Yang ni kod grey apa? Tadi natural. Mata cantik by Nani Kish. Tu. Okay. Yang ni RM49. Okay, yang ni full cover killer. Cover killer foundation. Yang ni harga dia RM49. Yang besar ni harga dia RM79. Yang ni efek dia glowing lah.
Glowing tapi tak terlalu glowing yang teruk sangat. Glowing dia just nice saja. Okay. Kita love dengan FDO Kaya Liquid. Tak cari lain dah. Tu je yang gunanya. Sebab nampak soft gila je kat muka. Ya Allah. Nisa Shah. Alhamdulillah. Saya seronok bila orang bagi feedback macam ni. Sebab bila yang orang kata apa. Yang orang kata bila pakai. Bila share kat apa. Okay. Bella. Bella my PMC lawa ya amat macam budak sekolah. Cik Wan, where you go? Allah kebang lo. Cik sekolah ah. Allah, dadah rasa muda. Okey. Okaya Malaysia ni apa yang Bella boleh habaq, dia memang best. Okey, dan harga dia insya-Allah mampu milik insya-Allah. Sebab kualiti dia memang best gila weh. Tu dia tu. Okey, tak ada. Dadah sini. Okey, just nice. Saya ambil blusher tanam. Blusher tanam saya buat blusher tanam. Saya nak buat blusher macam Korea sikit. Oh Allah. Mata bila masuk abu. Okay. Ini adalah blusher tanam refill. Harga dia RM21.09. Okay. Kita nak buat blusher Korea. Korea. Okay. Saya buat macam tu. Tu dia. Okay. Nice. Oh mata bila masuk abu tadi. Okay. Kalau nak buat blusher Korea ni. Blusher tanam Korea ni. Kena letak dia atas foundation sebelum kita set bedak. Sebab tu orang panggil blusher tanam. Allah. Tempel terlebih tepi tu. Okay. Yes. Tu. Hai, nak saya. Oh, eh, korea-korea pula dah. Hey. Eh, nak kelak sangat, nak kerja sangat gini. Nak jumpa orang sangat gini. Tu dia tu. Okay. Ah. Okay, ah. Saya letak sampai atas ni. Buat blusher Korea, you all. Okay, saya letak sini. Sangat-sangat cantik. Boleh klik button share kat situ. Orang ambil ni. Tu, nampak tu. Oi. Okay. Okay, nice, cantik. Oi. Okay. So kita ambil, kita dek-dek-dek sikit. Nah, kita dek dulu. Okay, blusher tanam daripada Reefa. Blusher tanam Reefa ni. Okay, blusher cream. RM21.09. Lawa gila. You all. Hi Bella, saya Ani Safarisha. Lapak karipap Bella buat semalam. Bashira. InsyaAllah pun doakanlah Bella nak. Bella memang niat. Tapi sekitar Kedah sajalah. Sebab apa link jauh saya. Sebab saya tak tahu nak bagi post macam mana kan. Bella nak masak karipap. Bella nak bagi untuk orang yang pregnant. Yang pregnant yang teringin karipap belas. Bella nak bagi free sahaja. InsyaAllah saya dengan Mak Nuat akan buat lah. Nanti tunggulah my collect dekat Bella punya HQ ke kan. Bella nak buat karipap yang mengandung, yang teringin Bella nak masak. Yang lain jauh-jauh Bella akan bagi satu tarikh situ sekian-sekian. Bella akan bagilah karipap tu seorang 10 biji ke 20 biji ke kan. So doakan Bella insyaAllah lah. Saya nak mudahkan urusan niat saya dengan suami saya. Bella nak masak, Bella nak buat dengan Mak Nuat. Bila nak bagi siapa yang ibu-ibu mengandung teringin masakan muah belas ataupun karipap belas. Nampak tak? Nanti insyaAllah lah Bila akan buat, Bila pack, Bila letak kat HQ Bila pi ambil. Gitu. Tapi nak yang mengandung lah, yang teringin. Bila nak bagi semua boleh, tapi jenuh lah Bila nak kacau periuk. Jenuh Bila nak kacau periuk lah apa. Bila nak bagi yang betul-betul kan. Yang dia apa yang pregnant. Ibu mengandung ni jangan buat memang. Sebab dia pun teringin sungguh. So kita kena realisikan dia pun punya impian. Kalau kat Penang, insyaAllah lah Bila bagi tarikh kan. Bila bagi tarikh, so apa stand by siap-siap lah tarikh tu bila-bila-bila kan. Mai ambil dekat HQ Belas. Kan. Mai ambil dekat HQ Belas. Sebab saya pergi free. Mai ambil sahaja. Balik goreng sahaja. Okay. InsyaAllah lah Bella buatlah dalam 1000 biji insyaAllah. Itu yang takat termampu untuk secara manual kan. Sebab Bella dengan Mak Nuat ni buat dengan manual tangan sahaja. InsyaAllah. Okay, karipap pusing muah Bella. Saya nak bagi sahaja. Balik goreng. Tu dia. Okay. Terdedek. Tapi sekitar lo start Kedah lah. Kalau Penang tu tak tahu lah. Apa boleh nak rentas negeri mai ke? Nak kandung macam ni cepat-cepat lah. Okay, saya letak eye primer. Eye primer Lalisa ni untuk kita letak eyeshadow lagi. Dia akan pigment. Okay, dia akan pigment lagi eyeshadow kita. Dan dia akan lekat kat situ. Tahan lama lah. Okay, Lalisa eye primer. Dia waterproof. Okay,
Okay, means kalau waterproof tu maksud dia kalau kita pecah peluh ke kan, kita berpeluh ke, okay, dia akan still maintainkan kita punya eyeshadow tu. Okay, letak satu kelopak mata macam ni. Ah, saya pregnant tapi duduk Johor. Allahuakbar. Itulah, kalau boleh saya nak bagi. Satu Malaysia saya boleh bagi. Ah, saya boleh nak bagilah, nak buat. Tapi saya tak mampu. Bukan bila, maksud bila saya nak buat tu, saya nak hantar tu kan. Sebab ini poison tau. Saya tak rupa nak pandai sangat. Ah, saya hantar-hantar sekali tak best dah ke. Kan. Boleh. Bila niat, bila nak bagi semua bagi merasa bila punya masakan. Saya happy kalau saya masuk orang, orang makan orang kata, sedap bila, saya suka gila. Tapi tu dia lah, saya tak tahu nak buat cara-cara dia macam mana. Okay, bila saya akan pakai bedak compact CPG, yang ni kod 01, kod yang paling cerah sekali. Okay, saya akan set satu muka saya. Okay, saya akan set satu muka saya dengan bedak compact CPG. Nampak tak bedak compact CPG lawa lah. Okay, memandangkan sebab bila saya pakai putih-putih, so saya kena letak color-color yang cerah lah. Okay, saya dab dulu. Okay, saya dab bedak compact CPG RM49. Kok kat mana ada rumah tu yang suka nak cari, orang kata apa, nak cari compact powder hak elok kan, hak gebu, hak wangi. Haa, dia lah. CPG punya compact powder memang lawa kok. No. Yang tak mengandung pun teringin. Oh, sudah. Nanti bila buat open house kau kan. Oh, tak ada COVID ni, bila buat open house ramai. Amin. Okay. Bella akan buat lah. Hampun tu je, takkanlah hampun duduk daripada Johor pun nak main HQ Bella. Boleh, ialah boleh. Tapi tak boleh merantah dari negeri lagi. Dia, okay, Bella nak buat bahagian mata Bella. Okay, Bella akan ambil satu eyeshadow yang sangat-sangat cantik. Bella akan ambil eyeshadow Bella. Eyeshadow Bella, mana eyeshadow Bella? Tak nak, saya nak ambil eyeshadow Okaya. Oh, jatuh pelang aku. Okay, eyeshadow Okaya Bella ambil. Tu dia. Bila baru live tengah jam ni, okay? Siapa yang dah ada palette Okaya Mua Belas? Okay, Okaya Mata Belas. Okay, kat sini nampak tak? Okaya ini adalah mata Belas sendiri. Dan Belas makeup, mata Belas menggunakan color-color eyeshadow yang dalam ni. Okay, harga dia RM79. Ya Allah, saya paling happy yang ni lah. Okay, orang kata ini adalah, orang kata macam hadiah terbesar lah untuk saya punya diri saya. Okay, Okaya My Palette Cheese, My Cheese Palette. Ini adalah kening mata Belas. Okay, lens Nani Kish Belas pakai. Okay, so boleh tengok lah saya nak buat look petang ni. Okay, apa boleh tengok dia punya colour. Oh my god, cantik gila. Okay, RM79.99. Saya tengah, oh apa sebut pasal lipat baju. Bella duk ada 5 harga, tak lipat harga. Tak lipat, tak lipat baju ke weh. Awak mood tak main tau, mood nak lipat baju tu tak ada. Syekh tak main lagi. Syekh rajin tak main ke poi. Okay, kemudian bila letak colour kuning. Okay, saya ambil colour kuning, saya letak sedikit. Letak bagian ujung ni tu. Letak right main depan sikit lah, cantik. Okay, saya layer dengan colour kuning sikit. Yes. Oh my god. Woo! Nice! Okay, saya letak colour kuning sikit. Cantik gila weh makeup ni. Seriously, cantik. Okay, nice. Okay, nah, dah. Lawa dah lagu tu. Okay, saya akan pakai eyeliner. Eyeliner saya nak buat nipis-nipis sahaja. Okay, eyeliner celok cayak Mua Belas. Sama lah saya pun layan Bella tengah tengok lipat kain ni. Boleh saya Bella pakai eyeliner? Kita buat depan dululah. Okay, eyeliner. Merenu Nabi. Lembut-lembut je. Oh dia. هيا من عوني استحل السحر ونوامي لي دالة هند حد هانا ولا لا لا
dia. Wah, Mili. Okay, sat-sat-sat. Bila tarik tu ni nak buat macam eyeliner Korea. Eh, seriau dah aku. Tak boleh. Nampak. Ina aku dia buat. Okay. Oi. Okay, saya tarik macam tu dulu. Haa, boleh fokus. Oi, lawa eyeliner aku. Oi, sempoi. Lagi. Hari ni Bella nak masak siakap steam limau. Ala Thailand lah, sebab saya ni memang obsessed dengan masakan Thailand sikit. Khairan nama shmuali. Haa, tu dia tu eyeliner Bella. Okay, nice. Bella akan ambil mascara. Haa, lawa. Okay, Bella ambil mascara. Okay, kita di just layer saja sebab kita nak pakai bulu mata. Kalau tak pakai bulu mata pun stay cantik je. Kalau tak pakai pun lawa. Kita tolak sekali. Yes, kita pakai mascara 1 minute miracle. Tadi eyebrow, kening Bella's ni eyebrow 1 minute miracle. Eyebrow pencil 1 minute miracle tadi Bella's pakai. Okay, ni dia punya mascara. Oh my god! Nampak dah cantik, ha? Huh? Kita buat lipstick. Kita pakai lipstick sekejap. Bila nak tunjuk teknik ni. Teknik ni aku kena tengok tau. Teknik Korea ni. Bukan teknik Korea. Saya bantai sejelai labu pun tengok teknik ni. Bila tunjuk. Tapi Korea pun suka buat juga. Lain pada lain teknik mulut Bella sekejap ni. Okay, nice. Okay. Saya nak buat bawah mata. Saya ambil eyeshadow brush kecil sikit. Okay, bahagian bawah mata Bella letak colour kuning. Hai Bella, lama tak tengok live Bella. Serindu pula. Ya ke, pergi mana? Bella ada je. Okay. Okay, saya letak colour kuning. Okay, Bella letak bawah kuning. Bella pakai eyeshadow palette Okaya. Okay, saya letak colour kuning. Allah, kena pula. Okay. Ah, okay, saya letak colour kuning. Okay, saya letak colour kuning. Oh my god. Okay, lepas tu Bella akan ambil. Aduh, lengah. Lengah, lengah. Lengahlah dia. Amin Allah, kelak habis dah aku punya ni. Sat-sat-sat Bella nak letak colour lain sikit. Ujung-ujung melas ni, ujung mata melas ni. Baik, comel tak? Comel tak? Ah. Tak jadi mandi lah tengoklah melas ni. Allah Allah. Tak cetus sikit. Okay, nice. Okay, saya letak colour macam colour biru sikit. Okay. Nampak tak? Ah, tu dia. Okay, Bella akan pakai mascara bahagian bawah mata Bella tu. Mascara 1 minute miracle lagi. Okay. Tak kira lu mata pun lawa dah.
Okay, mascara One Minute Miracle. Okay. Oh, kita letak je tu. Nampak dah? Yang aku tengok gelang Bella. Oi, aku tengok gelang Bella ke? Bella beli dekat Habib. Nah, tu dia. Itu, terkelah kena. Okay, nice, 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 nice. Okay. Nah, kita dah shading hidung. Nak biar, nak biar, nak biar, nak biar. Dekat gambar pula. Bagi-bagi dia jenis sikit. Kita bagi dia mata Bella ke lain sikit. Kita punya bulu mata tu. Okay, saya nak shading. Okay. Hah? So, Bella nak shading hidung sikit. Shading hidung. Ha, tu shading hidung ni bagi nampak mancung tu. Ha, tengoklah ni Bella ada shading ni. Oh. Ha. Shading free skin Bella guna RM25 ni ha. Okay, bawa pinet ke kening tu. Oh, tu. Okey. Oh, nampak tu. Okey, bawa ni. Tak pernah tak sikap. Terima kasih Raja Nur Diana. Ha. Nice. Awak je. Potential lebih tu. Ha? Ada? Potential tu. Tak ada lah. Mana ada? Kau guna. Kau nak beli lah. Potential tu tak pernah asam. Awak nak buat apa? Tak apa. Aku nak pasang tu. Ada nak mandi tu. Apa? Tak ada lah. Mana ada? Okay. Nice. Oi. Okay, nah, cantik-cantik. Okay, Bella pakai blusher semua, Bella. Blusher ni lah. Bella pakai blusher Bella ni. Oh, tak kira mata pun sigap lah. Ni. Blusher Bella, set seri by Bella. Siapa dah ada seri? Comment siapa yang ada seri tu. Harga seri ni RM79. Kita ambil seri. Bella pakai shading apa tadi? Shading daripada Reskin RM25 je kak. Saya pakai bahan membawah je kak. Okay. Blusher muah belas ni. Okay. Kita double balik blusher. Atas blusher tanam tadi ni. Oh tu lah. Lorin notice. Notice selalu tak naik. Aduh. Tu lah. Lorin notification. Love Facebook dia upgrade tau. Ha. Semua notification tak naik. Kadang-kadang Bella habis live. Baru naik notification. Makeup by Bella is live now. Tak apalah. Dia Mak Zubert. Tak tahulah Mak Zubert nak buat nanti apa. Takkan ada memudah tu ni. Okay. So, saya nak tunjukkan teknik yang terbaru lah. Okay, teknik terbaru. Cik tengok, okay. Saya nak tunjuk ni teknik terbaru. Okay, saya akan letak concealer. Oh my god. Okay, tengok ni. Bella nak tunjuk teknik terbaru. Siapa yang tengok ni untung gila. Jangan terkejut. Kita tengok ni. Ha. Ha, siapa yang tengok ni? Untung! Untung! Ilmu ni! Allah ke? Okay, ilmu! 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 Siapa yang tengok ni? Untung! Siapa yang tengok ni? Rugi! Siapa yang tengok ni untung lah. Untung ni. Tengok ni. Orang nak tunjuk lah yang mahal. Okay. Kemudian Bella akan ambil Okay yang punya palette tadi. Oh my god. Okay. Yang tak nak. Banyak yang tak nak noti yang poi. Saya pun tak tahu lah. Tak apa lah. Saya macam mana pun tak apa. Janji apa teman Bella je. Kan. Yang orang tak nak noti tu dia kena unlike. Like balik Bella punya page. Okay. Tengok Bella nak tunjuk ilmu baru ni. Okay. Kemudian Bella akan ambil color. Okay. Ini adalah concealer. Saya nak buat teknik. Lala Korea. Tak Korea kan. And then I letak color kuning.
Ha, kita buat lain make, nama pun makeup-makeup. Kita try. Oh dia. Ha, tengok eh. Try. Ha. Viral ni. Ha. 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 Aku gelak. Ha. Nak nak magrib dah bila eh. Oh. Letak kat bibir dah lah. Tak usah bila letak kat mulut-mulut lain tu. Ah, letak kat bibir ah, jangan bila letak kat tepi-tepi lain. Ha, ah, kan ni. Ha, ah, tu. Try lah, dia try. Okay, and then okay. Okay. And then bila akan ambil lipstick color merah. Okay, saya akan ambil color merah. Okay, bila akan ambil color merah, you all. Oh my god. Okay. Okay, Sat. Abang kena relax-relax dulu. Awang-awang jangan ada kelihatan apa. Habis gigi ku.
Nah, wah, wow, emu baru, yes. Tengok emu baru. Oi, buat tak lelak belon, mana boleh lupa. Loh, dah double duit dah. Tak apalah, besar sikit. Okay, and then I nak spray dengan sprayer, setting spray okay ya. Sikit. Okay, untuk lock Bella's punya makeup and then ta-da! Yeay! Weh, lawa dah! Weh, jom main dah! Ah, ada siap ada ambil highlighter CPG sikit. Jom main dah! Share elmo ni. Practice. Eh, baju aku kepuk-kepuk ni. Tuh, baju aku kepuk-kepuk ni. Yeay! So, Bella nak tekan gambar dah. Okay, bye. I love you too so much. InsyaAllah malam ni kita, kalau kerja Bella buat masak lagi lah. Bye, I love you too so much. I love you. Terima kasih tengok Bella. Terima kasih teman Bella. I love you too so much.